Ini bukan. Ini siapa? Oh, bukan. Ini bukan. Sekejap. Belakang ni kah? Bukan. Ini ramai polis. Masya Allah. No. Kita putih. Kawan polis? Kawan polis? Ani ya? Jangan sabut. Daulat tuanku. Masya Allah. Tuan-tuan. Aku dah usaha dah gerapan. Ni kan? Okey lah. Terputih lah. Boleh gambar kah? Boleh gambar kah? Apa tuan? Boleh gambar-gambar. Boleh gambar kah? Gambar kah? Gambar. Ibu umur berapa? Ibu 60. Ibu lah. Betul. Mama lagi muda. Mama, gambar mama. Gambar mama. Okey. Terima kasih, tunggu kita. Tu lah nak kena border ni. Pak, boleh gambar? Gambar? Boleh, Pak. Okay. Izin. Okay, dah. Dah okay. Terima kasih. Terima kasih. Bye-bye. Masya Allah. Ah, lawa. Wah, lawanya. Eh, nasi. Masya Allah. Aku nervous. Sini, Syed. Kita bagi tuan gorengan dulu, boleh? Please. Bagi laluan. Holding you, I can't see the end, but we'll see it through.